Selamat pagi, salam sejahtera. Isu hangat pagi ini, luahan kerajaan gagal mungkin tidak berlaku jika Anwar diberi peluang terajui negara. Berita sepenuhnya. Minggu lalu telah trending di laman Twitter tanda pagar kerajaan gagal sebagai luahan kekecewaan warga maya terhadap ketidakstabilan kerajaan sejak lebih setahun lalu dalam menangani wabak COVID-19. Perkembangan tersebut hadir ketika kerajaan dilihat terus gagal memerangi penularan COVID-19. Dengan kes harian kekal 4 digit sejak bermulanya gelombang ketiga September tahun lalu. Gelombang jangkitan yang juga dikaitkan dengan PRN Sabah. Peningkatan kes yang berterusan dilihat turut membangkitkan amarah rakyat kerana ia mungkin sekali lagi menyebabkan kerajaan menghalang orang ramai pulang ke kampung menyambut hari raya Aidilfitri bersama keluarga. Tahun lalu tidak dapat balik kampung mungkin boleh difahami kerana PKP dikuatkuasakan dengan semua sektor kegiatan ditutup rapat. Tetapi dua tahun berturut-turut disekat merentas negeri tentu saja suatu kesengsaraan yang sukar diterima. Tidak mustahil ada yang menganggap ini suatu kezaliman bersiri daripada sebuah kerajaan yang sudahlah dibina melalui rangkaian pengkhianatan. Malah peningkatan kes juga menjejaskan banyak sektor ekonomi dan aktiviti pelancongan dalam negara. Siapan bersama tanda pagar, pagar kerajaan gagal, itu turut ditujukan kepada Perdana Menteri Mahidin Mat Yasin yang dilihat gagal mengurus negara dan memulihkan ekonomi setelah beliau secara terbuka mengakui bahawa kerajaan kini tidak lagi mempunyai banyak wang seperti dahulu meskipun hampir seluruh dunia dilanda COVID-19. Tetapi jika dilihat beberapa negara yang berjaya mengawalnya seperti Korea Selatan, Jepun, Vietnam, Laos, Thailand dan sebagainya di samping ekonomi di negara-negara tersebut tidak begitu teruk terjejas adalah jelas bahawa kekurangan utama Malaysia ialah kita tidak memiliki pemimpin yang cukup berkemampuan. Kiranya Anwar Ibrahim yang menerajui negara dalam beberapa siri kebijaksanaan yang terserlah, komunikasi yang mantap kemampuan meyakinkan kelayak yang jauh lebih realistik dan mempunyai hubungan antara bangsa yang menyeluruh, kita mungkin tidak terperangkap sebegini teruk. Tapi apakah daya meski sudah berusaha mengemukakan majoriti di samping bala COVID-19 digunakan sebagai sandaran keadaan nampaknya tidak memihak kepada beliau. Akibatnya dengan kepimpinan Mahyadin yang lemah dan tidak berdaya itu dibiarkan berterusan, semua kita diselebungi sengsara sehingga terpacul tanda Pagar kerajaan gagal sebagai luahan rasa kecewa rakyat semua bangsa Mahyadin realitinya bukanlah pemimpin yang cukup berwibawa untuk mengurus negara apalagi di ketika krisis sedang melanda. Berdasarkan pencapaian masa lalunya baik dalam politik negara mengutus kementerian atau negeri ha hampir tidak ada kejayaan cemerlang pernah direkodkannya. Bahkan dalam takbir Johor selama dua penggal dan beberapa kementerian sejak sekian lama yang tidak kurang terdedah ialah pelbagai skandal tanah dan berkaitan anugerah projek yang kedengaran kebuniannya. Diburukkan lagi dalam mentadbir negara, kecuali beberapa orang, kabinet besarnya juga lebih banyak dibarisi mereka yang tidak boleh bekerja. Lebih daripada itu, dengan mencadangkan darurat yang difahami umum semata-mata untuk mengekalkan kuasanya di sebalik kedudukannya yang kian terancam, Mahyadin adalah perdana menteri terburuk dalam sejarah negara ini. Beliau terlihat sanggup berbuat apa saja tanpa memikirkan apa jadi kepada rakyat asalkan kedudukannya dapat terus ditongkatkan lagi. Janji darurat sehingga 1 Ogos dan janjinya beliau akan mengadakan PRU selepas itu. Tapi apakah janji pemimpin yang sanggup mencadangkan darurat untuk menyelamatkan diri dan tidak menghargai nama yang diberikan oleh ayahnya sendiri? Boleh kita percaya dan pegang kata-katanya? Apabila sokongannya semakin kabur, sekian selain kian ramai rakyat yang mengeluh dan tidak puas hati, pilihan yang sepatutnya bagi Mahyuddin ialah berani berdepan realiti dengan membuktikan ada sokongan di belakangnya, bukan melaksanakan darurat, menggantung parlimen dan menambah lagi spesies katak lompat dalam kelompoknya. Tetapi itulah Mahyuddin dan tanpa keraguan, jika dalam tempoh setahun sudah dicop sebagai menarejui kerajaan yang gagal lebih banyak lagi kegagalan akan tercipta jika beliau tidak dijatuhkan dalam tempur terdekat ini atau kiranya masih ada yang tergamak mahu menyokongnya lagi bila PRU-15 tiba nanti. Tanda pagar kerajaan gagal adalah realiti yang tidak seharusnya sukar untuk difahami oleh kita semua jika negara kita ini mahu dibawa ke arah yang betul dan memberi harapan kepada semua rakyatnya. Ditulis oleh sahbudin.com, dipetik daripada sahbudin.com. Sekian isu hangat pagi ini. Jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.